Ya, selamat datang tuan-tuan dan puan-puan. Selamat datang ke saluran Hua Kuo. Ya, sebelum saya teruskan berita gempa ini, sila subscribe ke Hua Kuo channel dan sila buka loceng di sebelah supaya anda akan menerima notifikasi daripada YouTube apabila saya upload video baru saya pada masa akan datang. Dan tuan-tuan dan puan-puan, sila subscribe sekarang dan jom kita tengok berita yang gempa ini sekarang juga. Ya, berita dari Malaysia kini. Pengerusi PKR Sarawak tinggalkan parti. Wow, jom kita tengok. Ahli Parlimen Julau Larry Ng hari ini dilaporkan meletak jawatan sebagai pengerusi PKR Sarawak serta kedudukan lain dalam parti itu. Ketua Wanita PKR Sarawak Agnes Padan berkata, Ng memaklumkan keputusannya itu dalam pertemuan Biro Politik parti berkenaan yang diadakan melalui aplikasi Zoom pada 26 Februari sebelum membuat penegasan sekali lagi semasa mesyuarat peringkat negeri semalam. Ditanya sama ada akan menyertai parti Sarawak Bersatu, Agnes berkata ahli parlimen terbabit berkata dia tiada perancangan untuk menyertai parti pembangkang berkenaan. Tetapi politik sangat tidak menentu. Saya menyerahkan hal itu kepada dia, katanya kepada Malaysia kini. Untuk rekod, setakat berita ini ditulis Ng belum memberi respon kepada cubaan Malaysia kini untuk mendapatkan komennya. Menurut Agnes, semangat wanita PKR Sarawak tidak akan terjejas dengan langkah mana-mana pimpinan meninggalkan parti berkenaan dan menyuruh anggota akan bertenang serta terus berkhidmat kepada rakyat. PKR adalah lebih besar berbanding seorang atau dua individu, katanya. Untuk rekod, selain seorang lagi ahli parlimen yang disebut-sebut bakal meninggalkan PKR ialah Stephen Chong, memetik sumber terdestam melaporkan ahli parlimen terbaru itu dijangka akan mengumumkan langkahnya keluar dari parti. Setakat ini, Chong belum memberikan sebarang kenyataan kepada Malaysia kini. Bagaimanapun, ahli parlimen Pasir Kudang yang juga bekas mengurusi PKR Johor, Hassan Abdul Karim memberitahu dakwaan berkenaan adalah tidak benar. Kira-kira 2 bulan lalu, meletakkan jawatan dalam PKR dengan alasan dia percaya parti berkenaan wajar diketuai tokoh Dayak sebelum pilihan raya negeri diadakan. Bagaimanapun, anak hartawan dan ahli politik Cik Hua itu menarik balik peletakan jawatan berkenaan selepas dipujuk. Ya, tuan-tuan dan puan-puan, sekian sajalah video kali ini dan kita akan mengikuti perkembangan politik semasa di negara kita pada video yang akan datang. Untuk ini, jangan lupa subscribe ke Hua Kuo channel. Sekian, terima kasih. Jumpa lagi.